Wih, serius ah. Aduh. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Cik Zomba. Dalam video kali ni, lain sikit kita akan buat satu review makanan . Okay, makanan ni daripada White and Black Cabin. Okay, dia ada bagi. Bukan dibagi, kita beli. Okay. Waikato Lam Sheng, iaitu betis daging kambing. Serius lah, daging kambing. Okay. Kalau tengok kat sini pun gambar ni, kalau korang nak, ni memang Lam Sheng lah. Lam Sheng. Bukannya lembu sheng apa. Berat dia 500 gram. Nampak ada tulis premium. Halal, sedap dan berbaloi, geng. Okay. Dia punya cara masak, cuma ada 3 step. Dia ada tulis sini. Buka sarung. Okay. Yang kedua pula, dia boleh gunakan microwave. Lam Sheng ni dia dah siap masak dengan dia punya rempah. Jadi kita tinggal panaskan je lah sebenarnya. Guna oven ataupun microwave. Okay, yang ketiga, step ketiga ni hidangkan je lah. Harga dia RM40 sahaja. Okay, kalau korang nak dapatkan, mungkin korang boleh tengok lah nombor telefon ke apa. Korang boleh beli secara online. Jom kita masak. Dah siap. Wah, memang bau kambing, geng. Tak tipu punya. Kita makan . Kita makan. Woi, lembut. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Serius sedap. Lembut, geng. Serius. Ha. Tengok ni. Tengok ni. Ya Allah. Kuah dia. Tak tahu lah ni kuah dia macam mana. Tapi sedap lah. Memang sedap. One more. Ui. Okay, kalau korang nak, sebenarnya dia ada banyak lagi produk, iaitu ni lah tadi, Waikato Lam Sheng. Ada chicken grill, ada lagi lamb grill. Nampak tak? Okay, ada lah beberapa produk dia yang saya rasa korang boleh cubalah. Okay, korang boleh dapatkan, bukan free, bayar. Chicken grill dengan lamb grill, harga dia RM35. Lam Sheng ni lah mahal sikit, RM40, tapi berbaloi-baloi, geng. Rasanya memang rasa premium jugalah . Sebab saya dah lama tak makan Lam Sheng ni. Tapi itulah, saya bila makan macam rasa nak lagi. Okay, kalau korang nak dapatkan, korang jangan lupa tengok dekat bahagian description. Ada nombor kontak, okay, korang boleh dapatkan sekarang sebelum nak makan lagi. Ui, serius lah. Aduh. Oh.